Okay, semua dah dapat nota? Okay, so basically untuk subjek perniagaan, dia tak sama macam ekonomi. Pagi tadi subjek ekonomi, kita dah cerita berkaitan dengan apa format-format yang adalah. Okay, so format pun saya rasa most of you dah tahu. Yang perniagaan ni kita dah buat kerja khusus. Ada yang tak buat kerja khusus tak? Okay, tak apa. Okay, so basically kerja khusus yang korang buat tu, dia dah tolong markau untuk SPM lah. Okay, saya terus kepada kita punya format. Alright, usually student akan tanya saya, dia akan tanya apa tau? Cikgu, macam mana kalau saya nak lulus? Dia cerita pasal lulus. Okay, ni kita cerita kalau nak lulus, tapi janganlah kita ambil benda yang kalau nak A. Kita cerita macam mana nak lulus dulu. Pertama sekali adalah korang kena buat ini dulu. Kena buat kertas tiga dulu. Buat kertas tiga, paling-paling minimum ataupun orang kata paling-paling busuk lah orang kata korang akan dapat, dia ambil 20%. You guys boleh dapat 17 to 20. Lebih kurang. Alright, siapa yang dah dapat 20 tu ngam-ngam lah. So basically korang dah ada markah sikit. Okay, nak lulus berapa persen korang kena dapat? 40%, betul? So katakanlah kita ambil paling-paling sikit lah 15% untuk kerja khusus. Berapa lagi markah yang korang nak kena tambah untuk dapat 40? Berapa? 25. Okey, 25. Siapa yang paper perniagaan dia pernah dapat 25%? Siapa? Bawah 25? Tak ada kan? Okey, atas 25? Ramailah, should be ramai. So sebenarnya korang kalau kena tengok, kita tengok format SPM tu sendiri, sebenarnya kalau korang dah dapat atas daripada 25%, sebenarnya dah lulus lah. Ni kita nak lulus. Alright, sebab dia akan ambil kira kerja khusus kita. Alright, okay, so itu yang pertama sekali. Okay, yang keduanya kita cerita berkaitan dengan paper 1 untuk subjek perniagaan. Okay, paper 1 untuk subjek perniagaan sama macam paper-paper yang lain. Kita ada 40 soalan bulat-bulat macam biasa. Alright, masa menjawab 1 jam 15 minit. Dan tapi, kita ni walaupun dia 40 soalan, which is dia cuma ambil 20% sahaja. Kalau kita tengok, which is contoh, kita akan dapat contoh 30/40, kita kena darabkan dengan 20%. Okay, 20. So, berapa kita akan dapat kat sini? 7, 17, 15. Bagilah yang kau tengok aku tengok kau, kau tengok aku tengok kau. Sampai sudah tak ada jawapan, bahagi. 30 bahagi 40, darab 20. Dapat apa? 15. Okay, ini untuk paper 1. Kalau kata cikgu kau baik, kau buat baik-baik, korang dapat paling minimum 18 ke 20 lah. Betul Budak dari minimum dapat berapa? 20, 19, 18. Okay, bagus. Okay, so korang kena cari sikit je lagi untuk lulus. Ini cerita nak lulus. Okay, so kalau katakanlah kerja khusus tadi dah dapat 15. Ni kita ambil random saja. 15 kerja khusus, 15 paper 1. Paper tu kena cari lagi berapa persen? Katakanlah korang kena dapat lagi 10% untuk lulus, betul? So untuk paper tu ni korang kena skor sikit sahaja lagi. Okay, tapi kita tak nak cerita lulus lah. Kita mesti nak cerita kalau nak A, betul? Okay, ni kalau kita cerita nak A. Pertama sekali macam mana korang nak A? Kalau korang tengok saya ada bagi dekat sini. Alright, saya ada bagi dekat sini. Di mana paper 1 minimum korang kena dapat 34/40. Macam impossible kan? Siapa yang pernah dapat 30 ke atas? Oh, pandai. 35 ke atas? Oh, pandai kakak. Kakak dapat berapa perniagaan? Dapat berapa perniagaan? Okey, bagus. Okey, paper 1 score lah maksudnya. Okey, so maksudnya paper 1 ni kenapa saya cakap 34? Okey, tengok sini. Paper 1 tadi saya cakap, untuk paper 1 ada 40 soalan. Okey, ini sama macam ekonomi tadi, which is 20 soalan adalah soalan beraras rendah. Ni senang lah, senang cakap. Senang. 12 soalan adalah soalan beraras sederhana. Rendah-rendah. Maksudnya boleh kena fikir sikit. Dan lebih kurang 8 soalan beraras tinggi. Betul Ines Okey, so maksudnya korang kena dapat minimum, kalau tambahkan tinggi ni, 32 minimum korang kena dapat. Untuk paper 1, 32/40. Tapi saya letak 34, takkanlah daripada 8 soalan yang korang tak boleh jawab langsung. Ada yang boleh jawab yang diletak dalam yang beraras tinggi, which is yang ada calculation. Okey, untuk perniagaan, bab berapa yang kita kena buat calculation? Bab berapa? Bab 4. Belajar pasal apa? apa benda aku tengok fikir. Kakak ni aku, apa benda aku belajar ni, aku tak tahu kakak Okey, apa yang calculation, subjek perniagaan, bab mana yang kita calculation? Ada calculation? Dia tak tahu. Dia tunggu kawan, bagilah aku jawapan. Apa kakak ni, yelah, takkan belakang kau pula kau. Tak ingat? Okey, bab berapa kita buat calculation? 4. Bab 4 kita belajar berkaitan dengan apa? Oh, bab 4 terkata 5. Okay, very good. Dalam bab 4 terkata 5, kita ada buat sedikit calculation. Kita ada belajar berkaitan dengan apa, Ines? Kita belajar berkaitan dengan penyata aliran tunai, betul? Kita ambil penerimaan, tolak pembayaran, dapat lebihan kurangan, betul? Lepas tu kita jarikkan jejak baki bibi, betul? Okay, itu nanti saya akan cover dekat live TikTok kemudian. Hari ni saya nak cover form 4 je dulu. Alright, itu untuk berkaitan dengan paper 1. Okay, paper 2, korang kena dapat minimum 65/100. Ni, siapa yang paper 2 tak pernah lagi dapat atas 50/100? Tak pernah dapat lagi? Selalu dapat lah, 100. Oh, amak ya. Okay, dia dapat 100 dia kata. Okay, very good. Okay, and then paper 3 saya letak 18 lah paling minimum. Dan korang basically boleh dapat sebenarnya 74. 74 A ke? A minus. A minus start daripada? 70. Oh, 70 dah A minus. Dulu saya sekolah, dulu 2 tahun, 3 tahun lepas saya buat SPM. Saya umur 23, okay? 21, 3 tahun lepas saya SPM. Kita punya SPM dulu 75 baru A-. Sekarang dia dah rendahkan jadi 70, betul? So, beruntung dan bersyukurlah kamu, okay? Pernah dapat A-? Belum lagi, tak apa. Okay. So, macam biasa, kita akan go through. Okay. Untuk perniagaan saya tak nak seimbang banyak-banyak sebab bila seimbang banyak-banyak dia macam mengantuk. Okey. So, untuk saya nak tanya dulu, perniagaan form 4 bab apa yang paling susah? Bab apa yang paling susah? Form 4 dulu. Bab yang keempat. Bahagian fungsian dalam organisasi, betul? Yang kita belajar fungsian teknologi maklumat dan komunikasi, fungsian kewangan, fungsian pembelian, betul? Ada lebih kurang dalam 13 bahagian fungsian, betul? Siapa yang form 4 bab 4 tu dia dah master dah everything? Dah? Alright, belum lagi. Okay, selain daripada bab 4, bab mana lagi yang korang rasa hard ataupun yang susah sikit nak score? Bab 2, trend semasa dalam ekonomi, trend semasa dalam perniagaan. Kita belajar basic ekonomi, betul? Abang ni bukan ambil ekonomi ke? Takkan tak boleh. Siapa cakap bab 2 tadi? Kau bukan ambil ekonomi tadi. Lepas tu kalau ekonomi dah ambil sebenarnya, okey, dengar sini betul-betul. Bab form 4, bab yang kedua, kita ada belajar basic ekonomi. So for those student yang dah ambil ekonomi, sebenarnya bab 2 tu dia dah boleh macam master lah gitu. Okey, bab ketiga, visi, misi dan objektif, betul? VMO. Kat situ student selalu confused kan berkaitan dengan visi, misi dan objektif. Okey. Tapi hari ni saya nak cover dulu bab 1 dan juga berkaitan dengan bab keempat. Okey. Saya nak pakai kertas kosong dulu. Alright. Yang dekat rumah masih hidup bernafas. Okey, follow saya dulu. Okey. Yang pertama sekali dekat dalam bab yang pertama, saya bagi key-key apa yang korang kena tekankan dekat dalam bab pertama sebab bab 1 tingkatan 4 adalah soalan wajib ditanya. Tak tanya dekat paper 1, dia tanya kat paper 2. Itu memang wajib. Dia akan tanya dekat dua-dua paper. Kalau tak masuk, korang boleh jumpa saya, pukul saya sampai mati, tak apa. Tapi mesti masuk. Saya cakap masuk, mesti masuk. Kalau tak masuk, jumpa saya. Okey, form 4 bab yang pertama, korang buka je paper 1, korang akan nampak berkaitan dengan bab 1. Buka je paper 2, bab 1 juga. Okey, dekat dalam bab 1 form 4 ni, kita belajar berkaitan dengan apa tajuk dia? Apa tajuk dia? Tujuan dan bentuk pemilikan perniagaan. Okay. So, basically dekat dalam bab yang pertama ni, saya highlightkan perkara-perkara yang penting sahaja ya. Okay, yang pertama sekali, kita kena tahu dulu berkaitan dengan apa itu konsep asas perniagaan. Okay. Kita go through laju-laju. Okay. Konsep asas perniagaan terbagi kepada 6. Apa dia? Okey, penjual, pembeli, barang dan perkhidmatan. Keuntungan perniagaan, kontrak perniagaan, pertukaran nilai, lagi satu. Okey, kejap. Aku nak panggil seorang lah kat depan. Dia macam ngantuk-ngantuk je. Okey, konsep asas perniagaan terbagi kepada 6. Tolong salin. Yang pertama sekali adalah barang dan perkhidmatan. Yang pertama sekali adalah barang dan perkhidmatan. So, I nak tanya, kalau soalan tu tanya, apakah yang dimaksudkan dengan barang? Okey, apakah yang dimaksudkan dengan barang? Barang berbentuk fizikal. Kita boleh sentuh, pegang, lihat, rasa. Tengok, kita ni fizikal lah, betul. Nampak, dia boleh pegang, boleh usap dia, boleh belai dia, boleh. Contoh, okey. Itu adalah barang. Okey, tapi kalau perkhidmatan, okey, dia bentuk dia tak nyata, betul. Tapi kita dapat apa? Dapat rasa. Ayo risau. Dapat manfaat daripada perkhidmatan tersebut. Pergi potong rambut dekat kedai, kau dapat rasa ke? Tangan orang, kau pegang tangan orang, kau gunting rambut tu. Kau rasa lah tangan dia. Risau juga Okay. So, apa yang korang akan dapat? Korang akan dapat manfaat daripadanya. Dapat apa? Rambut yang pendek. Betul lah macam abang ni. Handsome je Okay. Yang ni macam, takut rambut dia. Very dia pacak-pacak Okay. Boleh abang Form 5 ke? Betul. Macam bapa orang. Girlfriend ke? Girlfriend, boyfriend. Oh, friend. Ingatkan boyfriend. Subang besar kemain. Pergi kelas Subang besar. Dulu saya pergi kelas, pergi bodoh-bodoh je. Sekarang budak sekarang, very stylish Oh, Amin pergi kelas. Macam pergi Korea Risau kadang-kadang Tengok sikit siapa. Pergi kelas pakai varsity, comel-comel kan. Saya dulu pergi kelas pakai slipper je. Okay, dah boleh turunkan beg. Belum balik lagi. Pakai beg macam nak balik. Turunkan je. Okay. Alright. So, bila kita cakap barang perkhidmatan, benda tu yang kita kena tekankan. Yang kedua, kita cerita berkaitan dengan keperluan dan kehendak. Okay, saya nak ambil seorang. Okay, kakak baju hijau strike. Apa itu keperluan sayang? Okay, jerit je dari situ. Saya dengar. Keperluan. Okey, benda yang kita perlu untuk hidup. Very good. Apa benda yang kita perlu untuk hidup? Makanan, tempat tinggal, pakaian. Kan? Sekarang itu adalah keperluan. 3 benda. Makanan, pakaian dan juga tempat tinggal. Okey, so itu adalah keperluan. Kehendak pula. Okey, saya nak ambil seorang kehendak. Okey, kakak sebelah baju putih. Abang kakak sebelah baju putih. Apa itu kehendak? Apa itu kehendak? Tak tahu. Ayuh. Okey, kehendak adalah sesuatu benda yang kita nak untuk hidup dengan lebih selesa. Key dia adalah kehendak ni adalah untuk kita hidup dengan lebih selesa. Alamak, terpadam pula. Untuk kita hidup dengan lebih selesa. So contoh, kita dah ada tempat tinggal. Tempat tinggal adalah keperluan, betul? Rumah yang cukup untuk menampung kita. Tapi dia jadi kehendak bila kita nak rumah yang besar, rumah yang mungkin atas air kan, mungkin rumah yang terapung kan. Itu adalah kehendak. Alright. So yang ketiga, poin yang ketiga apa dia? Penjual dan pembeli. Okey, macam mana kita nak elaborate penjual? Macam mana kita nak elaborate penjual? Orang yang tawarkan barang. Okey, penjual nak apa? Penjual nak untung. Penjual adalah orang yang tawarkan barang dan dia nak untung. Pembeli? Orang yang nak barang tu kan? Untuk kepuasan dia. Very good. Itu adalah penjual dan pembeli. Okey, so tolong ingat key point ni. Sebab nanti dekat soalan dia akan tanya juga tau. Apakah yang dia maksudkan dengan ni, dengan ni. Okey, next. Pertukaran nilai. Okey. Okey, pertukaran nilai ni simple sahaja di mana pembeli ada duit, penjual ada barang. Dua-dua barang benda tu bernilai tak? Berlaku tak pertukaran Yes, berlaku. So itu adalah maksud pertukaran nilai. Contoh, saya adalah penjual. Saya ada barang tu. Okay, kakak baju bunga-bunga, dia ada duit, dia pembeli. Benda tu pun bernilai. Duit bertukar dengan barang. Dua-dua bertukar, betul? So itulah maksudnya pertukaran nilai. Okay, itu yang ke berapa dah? 1, 2, 3, 4. Okay, yang kelima. Keuntungan perniagaan. Okay, sayang, saya nak tanya. Kenapa bisnes kena untung? Okey, student-student yang biasa dengan saya dah tahulah. Okey, saya nak tanya. Okey, kakak spek mata. Belakang abang, abang comel belakang botak. Okey. Kakak spek mata. Kenapa bisnes kena untung? Sebab nak kembangkan perniagaan. Okey, itu yang pertama. Kenapa bisnes nak untung? Okey, kakak NY, New York. Okey, kakak. Kenapa bisnes nak untung? Hah? Kenapa tutup muka? Tak? Cuba kakak. Kenapa bisnes nak untung? Dia kata nak kembangkan perniagaan. Selain daripada itu? Hah? Hah? Tak tahu? Okey, lepas ni seorang tak boleh jawab, semua berdiri. Kita guna konsep yang dalam kelas. Okey, so kenapa bisnes nak untung? Abang sebelah. Kenapa bisnes kena untung? Dia bela-bela ayam. Mungkin tengah hari ni lepas makan dia dah kenyang, dia mengantuk. Okey kakak, okey, kenapa bisnes kena untung kakak? Ni kakak. Liza Hanim, cepat. Tak tahu nama, aku sebut je nama artis. Okey, kenapa kena untung? Meningkatkan imej perniagaan. Very good. Bisnes bila dia dah untung, dia akan ada satu imej. Okey, contoh Abang MK dia buka bisnes. Lepas tu dia dah untung. Of course lah dia nak cantikkan imej perniagaan dia, betul tak? Mungkin dia jadikan office dia lebih lawa ke, ada chandelier ke, kan? Betul kakak baju stripe, betul Sebelah dia, betul So itu yang kedua. Okey, yang ketiga, kenapa bisnes kena untung? Okey, yang paling penting, kenapa bisnes kena untung? Okey, okey, Abang Varsity Rantai. Okey, kenapa bisnes kena untung? Meluaskan pasaran. Okey, last one, yang keempat, paling penting. Okey, kakak kepo. Kakak dengan abang tu kepo ke? Kepo ke tak? Okey, kakak, kenapa bisnes kena untung? Last one, yang paling penting. Untuk meneruskan perniagaan. Okey, lagi lain, abang ni depan dia. Meningkatkan taraf hidup. Betul ke? Okey. Okey, kakak. Kakak yang tongkat dagu. Okey, kenapa bisnes kena untung? Why? Pali-pali. Kenapa? Paling penting, why bisnes kena untung? Okey, kakak. Apa? Hala 7. Lagi satu. Okey, abang MK. Bayar sewa. Yelah, kau nak kena kembangkan perniagaan kau, kenalah bayar sewa. Selain daripada itu, yang budak student saya tahu, saya selalu bagi. Okey, kita ambil West Your Otak. Stay. Tengok baju, West Your Otak-Otak. Oh, baju dia takut dia carut aku ke? Okey, dia takut dia carut aku, dia pakai baju West Your Otak-Otak. Risau Okey, kakak, why business kena untung? Paling penting sekali. Sikit lagi. Untuk bayar balik pinjaman. Okey, lagi? Okey, saya nak tanya, siapa yang dekat sini yang maybe nak open business after this? Okey, abang, baju kotak-kotak, kenapa business kena untung? Okey, simple saja. Bila bisnes kita untung, kita boleh bantu lebih ramai orang. Contoh, okey, bisnes saya dah untung. Tiba-tiba saya dengar mungkin kita punya dekat Pantai Timur banjir. So, I hantarlah my volunteer untuk pergi sana. I keluarkan certain of budget, pergi sana tolong bantu orang kat sana. Itulah purpose kita nak untung. Untuk bantu lebih ramai orang. Korang ni bisnes kan? Lepas tu simpan duit bawah bantal, tak nak tolong orang kan? Itu paling penting bang. Bila dah bisnes dah untung, kena tolong orang. Jangan jadi selfish, jangan jadi hajil bakhil, okey? Okey, itu yang keempat paling penting. Okey, and the last one. Apa dia? Kontrak perniagaan. Okay, so bila kita nak explain berkaitan dengan kontrak perniagaan, kita kena tekankan apa dekat sini? Dia adalah perjanjian bertulis. Kontrak mesti kena bertulis, tak boleh cakap je dek. Okay, esok aku bayar, esok aku bayar. Lepas tu esok dia lari. Esok aku bayar, esok aku bayar. Lepas tu esok dia lari. Habislah aku rugi, betul tak? So kita kena ada apa? Kena ada kontrak, kena ada black and white. Sebab tu kita sebut black and white, betul? Supaya kalau dia lari, aku pergi kejar dia. Pergi panggil polis, tangkap dia, masuk lokap. Contoh, bukan dia lah, itu Zimbabwe punya orang. Okay, contoh. So yang paling penting adalah kontrak perniagaan. Dia adalah perjanjian bertulis. So sekali lagi, kita recap. Konsep asas perniagaan ada 6. Barang dan perkhidmatan, keperluan kehendak penjual pembeli, pertukaran nilai keuntungan perniagaan dan kontrak perniagaan. Sekejap lagi kita tengok soalan. Okay. Okay. Apa benda aku buat ni? Kejap. Okey. Sayang-sayang sekalian, tengok sini. Kita pergi kepada yang paling penting. Yang ini pun selalu masuk. OBU dan OBBU. Okey. Siapa ada problem berkaitan dengan ni? Tak ada. Should be problem, tak ada problem kan? Okey, OBU adalah organisasi bermotifkan untung. Okey, apa tujuan ataupun matlamat OBU? Dia nak dapat untung. Okey, kalau OBBU tak apa dia sebut. Okey, dia nak membantu. Okey, dia nak lebihkan kepada kebajikan masyarakat dengan 3 kaedah. Apa kaedah dia? Dia bagi secara free, yang kedua dia bagi jual daripada bawah daripada kos, yang ketiga pada harga kos. Okey, ingat 3 words tu. Okey, OBBU saya tulis macam ni Dia nak minimumkan kos, maksimumkan profit. Ini adalah simbol profit. Okay, tolong siapa yang nak ambil accounts ke, perniagaan ke, ataupun dia nak ambil ekonomi ke, ini adalah simbol pi, ni adalah simbol untung. Kita sebut dekat dalam ekonomi punya terms. Okay, so OBBU pula dia ada 3 cara ataupun 3 kaedah. Yang pertama sekali di mana dia jual secara free. Yang kedua, dia jual bawah daripada kos. Yang ketiga, dia jual pada harga kos. Apa maksud bawah kos dengan harga kos? Saya beli satu batang pen ni dengan harga RM1, saya jual dengan harga 50 sen. So maksudnya bawah daripada kos. Saya beli RM1, saya jual RM1. Pada kos. Apa yang angguk-angguk? Pada kos. Okey, pada kos. Okey, so saya untung tak? Tak untung. Sebab apa? Sebab saya memang tak nak untung, bukan bermotifkan untung. Okey. Satu lagi keywords untuk OBBU, dia mesti sebut apa? Dia mesti sebut sama ada majlis, kelab, persatuan, lembaga. Ini semua adalah OBBU. Okey? So kejap lagi kita tengok soalan, apa dia akan bagi macam ni. OBU, OBBU. So OBBU tu termasuk bawah apa? Okey. Alright. Okey. So kita tengok soalan nombor 1. Okey, flip muka surat. Surat apa ni? 3. Okey. Okey. So, satu lagi saya nak tekankan. Tengok sini, tengok saya highlightkan Bila soalan tanya berkaitan dengan tujuan. Tujuan tak kisahlah dia OBBU ke, OBU ke. Dia punya tujuan sama. Apa dia? Menawarkan barang dan perkhidmatan. Itu key dia. Cumanya OBBU, okay, kat sini adalah OBU lah. Betul? Kat sini OBBU kan? Cumanya bezanya adalah OBU, dia menawarkan barang dan perkhidmatan dan dia nak untung. OBBU, dia menawarkan barang dan perkhidmatan dan dia tak nak untung. Itu beza dia. Tapi tujuannya sama. Alright. So, OBU. P adalah OBU, betul? So, apa dia? Jawapan? C. Nampak tak? Majlis, persatuan, lembaga ni semua adalah OBBU. Saya dah bagi key tadi, tolong ingat. So jangan tanya saya, cikgu, bank ni dia OBU ke OBBU? Bank OBU ke OBBU? Bank OBU ke OBBU? OBU, okey. Kalau saya cakap, okey, kalau saya cakap Timah Enterprise, dia OBU ke OBBU? OBBU, okey. Sebab, OBU, sebab dia adalah milikan tunggal. Alright, next. Okay, kita akan go through terus Saya akan cepat-cepat sikit. Okay, Q. Alright, kita tengok kat sini. Ini adalah bentuk pemilikan perniagaan. Okay, sebelum kita pergi dengan lebih jauh, yang dekat rumah. Bentuk pemilikan perniagaan terbagi kepada Okey, kakak baju putih. Bentuk pemilikan perniagaan terbahagi kepada kakak ni, Konvent Bukit Nenas. Okey. Betul ke Konvent Bukit Nenas? Betul eh? Okey, perniagaan, bentuk perniagaan terbahagi kepada 4. Apa dia? Milikan tunggal, perkongsian, syarikat berhad, koperasi. Okey, tolong tulis dekat sini. Tolong tulis dekat sini bentuk pemilikan perniagaan. Sebab nanti dekat form 5 pun kita akan jumpa lagi bab ni. Tulis milikan tunggal, perkongsian, syarikat berhad dan juga koperasi. Saya tak muat. Okey, co-op tu koperasi lah, SB tu syarikat berhad. Tak kisahlah dia sendirian ataupun awam berhad. Okey. Okey. So, let me tell you something. Tolong ingat benda ni sampai mati eh. Okey, milikan tunggal dan perkongsian, dia punya liability adalah tidak terhad. Okey, saya nak tanyalah dekat sini, siapa yang masih tak tahu lagi apa itu liability? Apa maksud liability tidak terhad tu? Okey, liability maksudnya hutang. Apa maksudnya hutang tidak terhad? Hutang banyak. Okey, siapa? Kakak. Kakak yang tu. What is liability tidak terhad? Okey, come. Bagi tepuk kakak tu sikit. Come. Ya. Takkan aku pula. Kakak, abang, belakang abang, depan abang, kau lah kakak sini. Come. So, so you budak iko, tak ambil perniagaan. Salah orang lah ni. Okay, aku pilih. Semua dah tunduk. Cikgu panggil. Okey, aku panggil. Abang cap putih, baju putih. Kam. Apa? Okey, kat situ je lah. Apa itu liability tidak terhad? Hah? Liability terhad? Aku tanya apa maksud liability tidak terhad? Liability terhad. Apa benda binatang dua tu? Apa maksud liability tidak terhad? Okey, simple dia macam ni. Saya bagi tahu eh. Untuk liability tidak terhad, dengar sini betul-betul. Okey, kalau katakanlah saya ni buka bisnes. Okey, abang Ayan ni, abang, saya ingat. Okey, saya ni buka bisnes. Saya buat loan dekat bank. Let's say tiba-tiba kedai sebelah aku dia buka. Katakanlah kakak Jana ni buka. Lepas tu dia tak puas hati dengan aku, dia santau kedai aku. Dia santau kedai aku tutup kedai. So, aku ada hutang lagi tak dengan bank? Ada hutang tak? Okay, so saya ada hutang lagi dengan bank. So, bank boleh ambil harta peribadi saya untuk bayar balik hutang bank tu. Tapi, untuk liability yang tidak terhad, cuma untuk ini dua sahaja. Yang itu apa? Milikan tunggal dan perkongsian. Okay, so untuk liability tidak terhad, maksudnya hutang itu tidak terhad terhadap perniagaan itu sahaja. Contoh, saya dah pinjam duit bank, kan? Saya pinjam duit bank on behalf saya punya bisnes. Tapi saya dah rugi, saya tak continue my business. So bank boleh pergi rumah saya ambil harta peribadi saya. Itu maksudnya tidak terhad. Habis tu cikgu, kalau syarikat senang berhad ke syarikat awam berhad macam mana? Syarikat senang berhad dengan awam berhad, kalau dia bisnes, dia ada hutang dengan bank betul? Dia punya liability adalah terhad. Di mana kalau dia dah katakanlah rugi, dia tutup, dia ada hutang lagi dengan bank, bank tak akan pergi ambil harta peribadi dia. Dia tak akan ambil. So, rugi kat mana? Rugi bank tak akan rugilah. Mungkin bank adalah backup plan yang lain. Adalah kod dia punya collateral yang dia dah sediakan. Okay? So, apa-apa pun bank tak akan rugilah senang cakap. Tapi, kalau milikan tunggal dan juga perkongsian, key dia adalah dia punya liability tak terhad. Itu korang kena ingat. Okay, so di mana kalau korang nak buka bisnes, kalau korang buka milikan tunggal dan juga perkongsian, you have to remember, kalau kau tak mampu nak bayar, dia akan ambil harta kau kat rumah. Dia akan ambil harta kau kat rumah. Walaupun kereta tu bapak kau bagi kau, tukar nama kau, tapi bank boleh ambil sebab on behalf of your name. Faham? Okay, so sekarang kita tengok apakah Q. Okay, so Q ni kalau kita tengok dia punya bilangan adalah 2 hingga 50 orang. Guys, kalau 2 hingga 50 orang, apa dia? Okey, kita pergi satu-satu. PLT, perkongsian liability terhad, dia punya manusia yang wujud adalah 2 hingga infinity, tiada had. Tulis tepi tu. Sendirian berhad, 2 hingga 50. Betul? Perkongsian 2 hingga 20. Koperasi minimum 50. Koperasi dia nak minimum manusia yang wujud dekat dalam tu sebelum terwujudnya koperasi tu minimum 50 orang. So sekarang ni apa jawapannya ada? Syarikat Sdn Bhd dah settle. Okey. Ingat yang atas ni je. 2 hingga 50. Okey, apa lagi yang 2 hingga 50? Selain daripada Sdn Bhd? Perkongsian juga, tapi kalau disebut perkongsian yang profesional ataupun yang berhad, di mana contoh perkongsian ni dia ada banyak jenis. Perkongsian yang biasa, contoh saya dengan abang ni kita orang share duit, kita orang buka restoran. Kita punya perkongsi yang wujud boleh sampai 20 orang sahaja. Nampak 20? Tapi contoh saya nak buka klinik, saya punya perkongsi boleh pergi sampai 50 orang. Itu yang profesional punya. So boleh pergi sampai 50 orang. Boleh? Alright. So next. Okey. Berkaitan dengan ni, saya nak korang salin satu benda ni dulu. Okey. Okey, salin dulu ni. Pandai-pandai lah yang tak ada meja tu, tulis lah atas peha tu. Tulis je. Tak pun suruh kawan pusing belakang, tulis atas belakang. Dia petang-petang ni dah ngantuk ya. Tak apa, kejap lagi kita bagi tak ngantuk. Siapa yang saya nampak tidur ke, duduk bersandar kat belakang ke, siap. Tunggu kakak tu tegak kat badan dia. Okey? Kejap lagi kita panggil ke depan. Tapi siapa yang jawab kat depan, kita akan bagi hadiah nanti. Kakak tu bagi. Okey? Benda free day. Takkan tak nak. Okey, nombor 2. So, ini untuk saiz. Kita kena ingat untuk saiz. Okay, dalam perniagaan kita ada beberapa saiz. Ada berapa saiz? 3. Kita ada kecil, sederhana dan besar. Small, medium, large. Tak ada XXL, tak ada XS, tak ada Kita ada SML, small, medium, large. Kecil, sederhana dan besar. Di mana macam mana kita nak tahu dia ni masuk bawah saiz yang mana? Pertama sekali kita kena tahu dulu dia ni pengilangan ke perkhidmatan. Ini saya selalu pesankan. Saya cakap bisnes ni dia jual barang ke jual perkhidmatan. Kena tahu dulu. Okey, contoh kalau BAC ni kan. Contoh BAC ni dia menawarkan apa? Perkhidmatan. Orang datang belajar dekat college. Artis main. Okey, dia datang dekat sini belajar betul. So kena bayar betul. So dia masuk bawah perkhidmatan. So kita kena fokus kat perkhidmatan. Okey, sekarang ni tengok sini dulu. Okey, macam mana kita nak tips untuk hafal saiz? Pertama sekali kita fokus dekat satu saiz saja. Saiz apa yang perlu kita ingat? Saiz sederhana. Okey, tengok sini. Untuk pengilangan, jualan yang perlu ada untuk saiz sederhana adalah 15 hingga 50 juta, betul? 15 hingga 50 juta. Okay, ini untuk pengilangan dan dia punya pekerja adalah 75 hingga 200 orang, betul? Okey, salin ni je dulu. Okey, untuk perkhidmatan 3 hingga 20 juta. Dia punya jumlah pekerja dia 20 hingga 75 orang, betul Okey, salin ni dulu. Betul? Salah? Betul tak? 30. Okey. Okey, salin ni dulu. Saya bagi tahu kenapa korang kena ingat benda ni saja. So as usual macam biasa korang tengok kat sini Okey. Kalau saya letak dekat sini 2, apa nombor sebelum 2 dan apa nombor selepas 2? 1 dan 3, betul? 1 dan 3, betul? So samalah konsep dia dekat sini. Di mana kalau kita nak tengok nombor yang sebelum 15 juta adalah kecil, selepas 50 juta adalah besar. Sebelum 75 orang adalah kecil, selepas 200 orang adalah besar. Maksudnya contoh saya cakap, okey, bisnes ni adalah bisnes mengeluarkan produk pakaian. Contoh pakaian. Pakaian pengilangan betul, barang betul. Pengilangan ni means barang. So kita fokus dekat barang. Okay. So dia kata jumlah jualan tahunannya adalah 10 juta. Okay, kalau penghilangan 10 juta, kecil ke sederhana ke besar? Kecil, sebab kurang daripada 15 juta, betul tak? Kurang daripada 15 juta, kecil lah, senang cerita. Kalau lebih daripada 50 juta, contoh saya cakap bisnes ni dia buka jual perabot. Dia punya untung 100 juta. So dia punya size adalah besar. Okay, simple as that. Korang kena ingat yang middle ini sahaja. Right, so jangan struggle sangat untuk hafal semua benda. Tak payah hafal semua benda. Alright, okay. Dah, semua dah salin? Okay, sama juga dengan yang seterusnya. Kurang daripada 3 kecil, lebih daripada 20 besar. Kurang daripada 30 orang kecil, lebih daripada 75 besar. Kita nak tengok soalan. Tolong ingat benda ni sampai mati sampai mati orang cakap Okay, nombor 3. Semua dah salin 1231, 1232, 1233. Okay, kat rumah tolong screenshot dah. Okay, alright. Okay, nombor 3. Maklumat berikut berkaitan dengan klasifikasi perniagaan perkhidmatan. Okay, so apa jawapan anda? Jualan tahunan 15 juta. Okay, kecil ke sederhana ke besar? Kalau perkhidmatan, tengok sini sayang, perkhidmatan. So, kalau perkhidmatan, kita fokus dekat perkhidmatan. Okey. So, dia kata jumlah jualan dia adalah 15 juta. Dekat sini betul. Dekat sederhana. So, ngam. Ini adalah sederhana. Jawapan dia E. Settle. Ingat depan je. Kau nak pergi mana pula? Oh, silau. Kat belakang kau main siap kau okey. Cepat. Cepat loh. Silau ke? Okey. Silau. Okey. Tak geng Okey. Okey. Boleh? Alright. Okey, so jawapan dia A. Okey. Seterusnya, kalau kita nak main dengan sektor dan juga skala. Okey. Saya conteng sini sikit, saya nak tambah sikit. After. Okey. Alright. Tengok sini. Okey, itu berkaitan dengan saiz. Kalau kita cerita sektor, sayang, tengok. Sektor terbahagi kepada berapa? 3. Ada sektor apa? Primer, utama, sekunder dan juga tertier, betul? Okey, sekunder ni kedualah, betul? Tertier adalah ketiga. Kenapa kalau saya mengajar, saya akan sebut dua-dua nama? Sebab nanti kadang-kadang ada soalan dia tanya sektor sekunder. Ada setengah soalan dia tanya sektor kedua. Nanti pula sudah menggagau cari apa sekunder tu. Kan? Ada macam bela-bela ayam. Tapi sebenarnya benda yang sama. So, sektor primer adalah sektor yang terlibat dengan alam semula jadi. Maksudnya bahan mentah, betul Kita ambil ikan dekat laut, sektor utama. Bela ayam, sektor bela kambing, sektor. Okey, ambil biji timah, sektor. Toreh getah, sektor. Okey. So, sektor kedua adalah sektor yang terlibat dalam memproses daripada bahan mentah kepada barang siap, kepada barang separuh siap. Okey, so contoh, saya ambil ikan dekat laut, sektor utama, betul? Saya ambil ikan, hantar dekat kilang untuk proses, masukkan ikan dalam tin jadi ikan sardin. So, pekerja-pekerja yang dekat kilang tu di bawah sektor yang kedua. Sektor sekunder. Okay. So, lepas dah siap ikan tu hantar pergi market. So, yang dekat market tu semua sektor yang ketiga. So, senang cakap sektor yang ketiga tu adalah sektor selain daripada sektor pertama dengan sektor kedua. Cikgu sektor yang ke? Cikgu sektor yang ke? Aku proses ke? Aku proses buat telur kat sini? Tak ada Tak ada telur di sini. Aku tak proses telur di sini. Aku bela ayam ke kat sini? Tak. Cikgu sektor yang ketiga. Sektor yang ketiga adalah lebih kepada perkhidmatan. Doktor sektor. Pekerja-pekerja office. Okey. Abang baju merah. You tengok apa? Abang Syoi. Okey, Abang Syoi. Kalau saya kata saya ni adalah kontraktor. Saya buat bangunan. Sektor mana? Sektor ketiga. Okey, sektor ke? Kenapa sektor bukan sektor ketiga sayang? Tengok sini. Sektor kedua dia adalah proses daripada barang mentah kepada barang siap ataupun barang separuh siap. Okey, pembinaan dia termasuk di bawah sektor yang kedua. Daripada tanah kosong jadi bangunan. Proses tak? Proses. So sektor yang kedua. Right? Okey. So, okay. Siapa lagi yang tak kena eh? Kita cakap, oh. Okay, abang sebelah MK Click. Aku tak tahu nama kau apa. Okay, abang Taizo. Kan? Okay, kalau saya ni adalah kedai menjahit pakaian, sektor mana bang? Sektor yang ketiga. Kalau, cepat. Sebelum aku gigit kau, masuk. Cepat-cepat. Palih. Masuk. Engkar. Dia nak pergi mana? Duduk. Okay. So, kalau kedai menjahit pakaian adalah sektor ketiga. Kilang menjahit pakaian pula. Kedai menjahit pakaian. Kedai. Alright. Kalau kilang, automatically sektor kedua. Okay. Next. Kita nak habiskan bab satu dah ni. Cepat. Oh, cepat. Okay, kejap lagi siap eh. Kejap lagi semua berdiri. Okay, skala. Okay guys, skala terbahagi kepada berapa? 2. Apa dia? Tempatan pula. Sorry. Domestik. Ataupun kita sebut dalam bahasa mudahnya tempatan. Sorry, bukan tempatan. Kita sebut dalam negara. Saya nak tahu tempatan. Okey, satu lagi adalah antarabangsa. Antarabangsa ni adalah luar negara. Okey, yang dekat rumah. Okey, so domestik ini kita pecahkan lagi kepada 3. Tempatan, negeri, kebangsaan. Okey. Tempatan means kalau contoh, saya dekat Petaling Jaya Ines So, kalau Petaling Jaya dia tempatan. Contoh, saya cakap, saya ni bisnes jual kuih. Saya cover area Petaling Jaya saja. So, saya ni, skala saya adalah tempatan. Kalau saya ni bisnes jual kuih raya, saya dah jual kepada seluruh negeri Selangor. So, saya dekat bawah negeri. Contoh saya jual dekat mana? Saya jual dekat Petaling Jaya, saya jual dekat Kelana Jaya, saya jual dekat apa lagi ya? Kat bawah Selangor, Gombak pun bawah Selangor Gombak. Selayang pun bawah Selangor kan? Kelang pun bawah Selangor, betul Pantai Dalam KL. Okey. So itu semua saya dah pergi kepada negeri. Kebangsaan ini dia dah lebih kepada home Malaysia. Contoh, saya ni meniaga dekat Selangor, saya meniaga dekat Melaka, dekat Johor. So saya dah cover lebih daripada satu negeri. Saya dah consider as skala saya dah jadi kebangsaan. Okey, saya nak tanya, kalau Gardenia tahu Gardenia? Dia skala dia apa skala dia? Okey, Gardenia. Kakak tu dia macam ni. Dia tak tahu nak jawab apa. Gardenia apa dia? Okey. Saya simpan dulu soalan tu, saya habiskan dulu untuk antarabangsa. Antarabangsa dia ada terbahagi kepada 2, yang itu apa? Zone dan juga global. Okey, zone ni maksudnya apa? Zone ni maksudnya certain tempat saja. Certain tempat. Kalau global dia dah pergi worldwide. Okey, sekali lagi saya tanya balik soalan yang sama. Kalau Gardenia dia dah pergi masuk pasaran mana? Domestik ke antarabangsa? Okey, saya nak panggil seorang. Okey, jawab dapat hadiah. Okey, siapa nak jawab? Angkat tangan. Kita bagi hadiah cepat. Ni kakak, okey. Nak? Tak nak? Oh, dia garuk kepala. Siapa nak jawab? Dapat hadiah. Okey, come. Okey, bagi tepukan sikit. Jangan baca baju dia. Memang baju dia agak ganas. Where's your otak? Oh, dia nak tanya otak. Takut dia tanya, where's your otak? Takut dia nak carut kita, where's your otak? Okey kakak, kenalkan nama, jawapan awak. Nama saya Eleni dan jawapan saya antarabangsa. Antarabangsa, so dia masuk mana? Zone ke global? Dia dah masuk global. Okey, thank you. Okey, bagi tepukan kakak Eleni. Dia palau kita. Dia laju-laju dia palau kita. Siapa nama tadi? Eleni. Okey, so betul. Sebenarnya Gardenia, kalau korang perasan, dia dah pergi kepada antarabangsa. Saya pergi Singapura, saya jumpa Gardenia. Tapi dia bukan global sebenarnya sayang. Dia zone. Dia certain tempat saja. Right? Kalau kau dah global, maksudnya kau pergi Perancis pun kau jumpa juga. Risau dia tak memik Gardenia. Banyak lagi roti kat sana Okey, so itu dia. Okey, now kita tengok soalan kat sini. Okey sayang, tengok soalan. Okey. Cuba buat. Maklumat berikut adalah perkaitan. Okey, yang kat rumah, cuba tengok maklumat berikut adalah perkaitan antara sektor dan skala. Syarikat Delima Berhad mengeluarkan produk kesihatan sejak 5 tahun di Puchong. Pasaran produk meliputi kawasan Lembah Kelang. Okey, apa jawapan? Okey. So jawapan anda? Okey dah. Alright. So kita tengok. Pertama sekali dia mengeluarkan produk kesihatan. So kalau dia kata mengeluarkan, maksudnya dia berada di bawah sektor yang mana? Sektor kedua. Sebab dia mengeluar, maksudnya dia menghasilkan. Okey. So nombor satu betul. So nombor yang tak ada nombor satu kita panggilam. Okey. Sekarang ni dia punya pasaran, dia dah pergi mana ni? Lembah Kelang. Negeri. Lembah Kelang dia banyak. Puchong, PJ, berbagai sebagainya kan. Maksudnya dia masuk bawah negeri Selangor. So jawapan adalah 1 dan 4. Jawapan adalah B. Okey. Nah, ini saya rasa pernah jawab kot. Yang mana pernah jawab. Nanti kita akan tengok lagi tips-tips yang lain sikit lagi. Okey. Ni. Alright, kita tengok. Selepas Merdeka era 1990 dengan R. Okey. Ara. R tu apa? Okay, so kalau kita tengok mudahnya dekat sini, after Merdeka, kita banyak lagi terlibat dengan sektor utama lah kan. Kita banyak lagi buat pekerjaan-pekerjaan buruh kan. Tori getah, ambil biji timah dan sebagainya kan. Lepas tu era 1990, kita dah pergi kepada sektor yang kedua. Sektor kedua ni maksudnya kita dah lebih kepada memproses. Kita pergi buat kat kilang dan sebagainya. So R ni adalah sektor ketiga. Okay. So apa jawapan yang paling tepat untuk R? Boy. Sekarang ni kita nak beli apa-apa pun online, betul? So sekarang ni apa-apa pun order something pun guna online, betul? Hantar makanan pun guna online, betul kakak Kan kakak kangkang kat rumah tahu-tahu makanan sampai tahu-tahu dong ketuk bawa ambil tudung, gelupu ambil tudung, pakai tudung baru nak ambil makanan so itu yang terjadi. Tapi kita tak boleh salahkan, itulah yang memang kata ya perkembangan teknologi kan. Saya baru-baru ni ada dengar dekat radio dia disebut macam ni. What do you expect mungkin tahun 2050, kita ambil 2050. Alright. Sekarang ni kalau kita nak beli something online kan, mungkin kita rasa macam kita online, kita tekan beli purchase. Mungkin 2050 kita buka pintu rumah kita, kita nak beli barang, kita boleh pegang barang tu, lepas tu kita baru terus beli. Mungkin ada mesin depan rumah setiap orang, mungkin kita tak tahu. Ataupun disediakan satu kios dekat satu tempat, beli barang kat situ, boleh pegang barang tu, boleh rasa. Sebab kalau beli online, kita boleh pegang tak barang tu? Boleh rasa tak? Kita tak tahu saiz dia macam mana kan. Kadang-kadang orang kita ni malas membaca ya, baca headline. Perempuan gaduh tarik tudung. Oh, lepas tu viral. Cikgu lipstick mata budak viral. Cikgu ni memang kan budak-budak. Tapi dia tak baca yang dalam-dalam tu. So, itu yang terjadi. So, saya expect kan, mungkin saya pernah dengar lah kat radio dia kata mungkin 2050 kita beli barang, kita boleh pegang dulu barang tu siap-siap. Lepas tu nanti kita beli je dekat mesin tu, nanti mesin tu keluarkan barang tu siap-siap. I don't know how. Tapi itu adalah perkembangan teknologi. 2050, korang umur berapa? 500. Memang abadi kau 500 tahun. Tak mati-mati. Berapa? 2050, umur korang berapa? 44. Masa tu saya 46. Beza 2 tahun kita. Okey. Salah. Salah. 47, ya, saya 21 sekarang, betul? Korang umur 18 dah kan? Ada yang 17 lagi? Yang masih terhenti di 17 tahun? Ada. Tolong sedar-sedar diri. Korang tahun ni dah boleh mengundi ya. Orang kata dah boleh kahwin lah. Tapi jangan kahwin. Dulu, habis belajar dulu. Okey, nombor 6. Jawapan? Okey. Organisasi bermotifkan untung jual atas daripada kos. Okey, OBBU secara percuma, settle. Okey, Right. Kat TikTok okey ke? Nanti saya jawab kertas 2 dia ambil berapa persen? 60%. Dia akan ambil berapa per 100 tapi dia akan darabkan dengan 60%. Okey. Kat rumah ada apa-apa soalan tak? Tak ada. Okey. Okey. Milikan tunggal. Dia apa dia ciri-ciri perniagaan milikan tunggal? Okey, dia berdaftar under 1956, anda Akta Pendaftaran Perniagaan dan keputusan dibuat pemilik sendiri. Perniagaan berterusan ke? Tak. Kalau milikan tunggal, owner mati tutup. Owner gila tutup. Right? Liability-nya adalah tak terhad. Okey. Okey, koperasi. Koperasi. Ah? B. C. Bola. Anggota mempunyai hak dalam membuat keputusan. Okey, koperasi ni dia kalau kita jadi ahli pun kita ada hak untuk buat keputusan. Liability-nya adalah terhad. Okey. Dia tak dicukai. Ya ini tak ada, dia tak ada main share, dia tak main share. Okey, nombor 9. Perkongsian strategi antara dua atau lebih firma. Satu entiti perniagaan baru dibentuk, semua pihak bertanggungjawab mengawal perniagaan baru. Jawapan? Okey, dekat sini kan korang nampak tak? Key dia adalah kat sini. Korang nampak perkataan adalah perkongsian. Tapi korang jangan tik perkongsian. Korang pangkah dulu yang ni. Sebab franchise dan koperasi tak ada mengenai dengan perkongsian. Tapi bila dia kata dua ataupun lebih firma, so dia adalah usaha sama. Kalau perkongsian dua atau lebih apa Ines? Individu. Dua atau lebih individu. Kalau usaha sama dia adalah dua ataupun lebih firma. Tolong ingat tu. Alright. Contoh. Okey, siapa boleh bagi contoh? Someone. Cepat. Nak hadiah tak? Yang dah hadiah tadi dah lah. Takkan nak lagi. Okey, seorang. Bagi saya satu contoh usaha sama. Yang memang betul wujud Kau jangan reka nenek saya dengan atuk saya combine ke company, buat satu company baru. Aha, itu atuk dengan nenek aku punya cerita. Ni aku nak cerita company yang betul. Okey, siapa? Okey, Abang MK. Nak? Okey, nak. Come. Cepat dapat hadiah. Paling. Okey, kalau tak ada aku pilih. Nak try? Nestlé combine apa? Come lah. Nestlé. Tahu. Israel dia kata. Tak apalah. Kita nak cerita apa yang berkabung dengan apa jadi apa. Okey, saya ambil satu. Dengar sini. Mazda Jepun. Mazda, you know Mazda? Mazda Jepun combine dengan apa? Dulu dia combine dengan Bermaz. Bermaz tu company Malaysia. Bermaz Malaysia. Syarikat automotif juga. Dia combine, jadilah Mazda Malaysia. So Mazda Malaysia bukan Mazda Jepun punya sepenuhnya dan juga bukan Bermaz sepenuhnya. Dia combine dan terhasillah satu lagi usaha sama, kita panggil dia Bermaz Malaysia. So dekat dalam Bermaz Malaysia ada share daripada Mazda Jepun dan juga Bermaz Malaysia. Okey, itu contoh. Okey, contoh lain. Tapi sekarang dia tak combine dengan Bermaz dah, tak silap saya. Dia combine dengan betul lah Bermaz, sorry. Bermaz. Silap. Kan kena kecam nanti salah. Okey, cepat. Okey, Amin, come. Sinilah. Takkan aku nak pergi dengan kau pula. Terbang. Sini. Okey, tepukan untuk abang K-pop kita. Tepuklah kau sikit. Mencari jawapan. Okey, cepat. Ya, si ini je tak ada muka lain kau kata kan. Okey. Okay, kenalkan diri dari sekolah mana, bagi tahu contoh. Apa? Nama kau apa? Amin. Kami sekolah SMK Taman Desibnium. Okey, apa dia contoh syarikat yang ada usaha sama? Proton dengan Lotus. Lotus. Okey, bagi tahu kawan-kawan kau kita buat apa? Proton dengan Lotus. Okey, bila combine jadi apa? Jadi usaha sama. Yalah, company tu nama apa yang usaha sama tu? Ada yang kena tank juga. Cepat. Kereta lah. Tersingkir. Next. Okey, tak apa, cubaan. Dia kata Proton dengan Lotus combine jadi apa? Ah, karbon meletup. Oh yeah. Tak, bagi tahu nama. Okey, yang lain. Ah, come. Sinilah. Cepat sini, come. Okey, kakak, abang? Tak tahu? Okey, tak apa. Kita ambil contoh yang lain. Selain daripada Mazda, kita ambil, selalunya kita selalu dengar kereta lah. Okey, macam apa, Kia. Kia tahu? Kia dulu combine dengan Naza. Lepas tu jadi Kia Malaysia. Kia dari mana Kia? Ha? Ya, yeah. Kia combine dengan Naza jadi Naza Kia. Ha, bukan Naza Kia. Bukan Naza dengan Kia, jadi Naza Kia. Tapi sekarang dia tak combine dengan Naza dah. Naza dah macam so dia combine dengan Bermaz juga sekarang. Naza Kia. Okay, so jadi Kia Malaysia. Kia dari mana? Korea. Annyeonghaseyo. Afrika. Kia dari mana? Okay, nanti kita tengok Kia dari mana. Okay. Okay. Nombor 10, 11. Jawab. Okay, yang dekat rumah. Kalau Digi Cellcom, okey, ada yang cakap Digi tambah dengan Cellcom jadi Digi Cellcom. Okey, betul lah, usaha sama tu. Ha. Tapi yang ini dia bukan joint venture, dia merge, dia combine jadi Digi Cellcom. Kalau usaha sama, dia joint venture hasilkan satu lagi company yang lain. Itu baru usaha sama. Kalau Digi dengan Cellcom dia merge, dia bergabung meletup. Oh yeah, ha, macam tu. Right? Okay, come. Nombor 10 dengan 11. Cepat, lepas tu kita nak move to the next chapter. Lepas tu saya nak bagi tips apa yang masuk. Cepat. Okay, pali-pali. Okay, saya perlukan seorang sahaja untuk jawab soalan ni. Okay, saya pilih Okay, abang nak cuba jawab. Ah, tepuklah sikit untuk abang ni. Ah. Nak kena suruh tepuk, baru tepuk. Hei. Okay, abang tanyakan jawapan. 10 dengan 11, boleh? Ke 10 je? Tanya so kan. Why shaking? You nervous ah? Okay, thank you. Okay, abang tu jawab C. Betul ke tak sayang? Okay, dia kata sektor kedua. Okay, thank you. Okay, itu kakak tu. Ah, okay. Sektor sekunder. So mengusahakan kilang. Ki untuk sektor sekunder kilang, betul Inah Amin betul Adawiyah betul? Fatihah Latif betul Janani betul Okey, so sektor sekunder dia mesti kilang. Okey, saya nak tanyalah, kalau Johan mengusahakan peternakan ayam, sektor pertama. Ramah Sami bekerja sebagai pemandu pelancong, sektor ketiga. Mariam bekerja sebagai accountant, sektor ketiga. Settle. Okey, okey, nombor 11. Nombor 11, saya nak panggil seorang lagi. Okey, okey, bagi tepukanlah sikit. Okey, B. Okey, thank you Kevin. Okey. Okey, thank you. Okey, I love you back. Okey, okey. Pura-pura. Okey. Okey, betul ke jawapan Kevin B? Betul. Okey, kita tengok perniagaan bersaiz kecil. Tapi sebelum tu dia ni penghilangan. Penghilangan kalau kecil. Okey, kita tengok penghilangan kecil. Ha, tadi kan dah buat, tengok balik. Oh, penghilangan sinilah cikgu. Kecil kat sini. Oh, dia punya jualan dia mesti kurang daripada 15 juta. Pekerja dia kurang daripada 75, betul? Okey, sekarang kita pergi tengok. Okey, pertama sekali jumlah jualan tahunan 300 hingga 15 juta. Satu, betul. Dua, dah salah. Bilangan pekerja 5 hingga 75, betul? Yang ni salah, 1 dan 4. Very good. Okay, very good. Yes. Okay, nombor 12. Okay guys, 3 company yang kita selalu dengar. MAS, AirAsia dengan juga Petronas. Ini dia punya skala dah pergi mana dah ni? Antara bangsa. Dah pergi mana? Global. Kan? Ha, kalau MAS tu dah fly pergi mana-mana kan? Petronas pun dia dah buka banyak dah dia punya company dekat luar negara. Korang boleh tengok nanti, okay? Ha, banyak lah. Kalau kita nak cerita hari ni tak habis 7 hari, 7 malam, okay? So, dia adalah global. Very good. Okay. Ini tadi saya tanya dengan semua orang, apakah kepentingan keuntungan kepada organisasi? Okey, tandakan jawapan anda. Okey, nombor 13 dengan 14 sayang. 13 dengan 14 dekat rumah, jawab nombor 13 dengan 14. Rahman Manikam 705. Share the life. Tak tahulah nama dia. 1105 2006. Birthday kau kena. Bagi tahu birthday dekat aku buat apa. Dia letak nama username dia 1105 2006. Okey dah, nanti kita cerita. Korang batch 2006 Oh, tua dah. My gosh. Sebaya adik saya. Adik saya paling kecil 2006. Saya 2003 tu. Thank you. Saya nampak tua ke? Saya nampak tua ke? Tidak Ya, saya baru berumur 23 tahun. Salah sebut. Saya sudah berkahwin, dah ada 3 orang anak. Tak percaya ke? Nampak macam single kan? Hey, coy. Okey dah, dapat jawapan anda. Saya belum beranak lah. Memang tak boleh beranak lah aku. Saya belum berkahwin dan belum ada anak. Anak buah ramai 3. Okey dah? Sudah? Sudah tanda jawapan? Okey. So, jawapan nombor 13. Apakah kepentingan keuntungan kepada organisasi perniagaan? Boy. Okey. Saya tak dengar. Saya dengar pon-pon. Okey, mengukur tahap prestasi. Okey. So, untuk keuntungan mengukur tahap prestasi sesebuah perniagaan. Very good. Okey. So, nombor 14. Maklumat berikut berkaitan dengan ciri satu bentuk pemilikan perniagaan dikawal sepenuhnya oleh pemilik. Pemilik bertanggungjawab untuk melaburkan modal dan perniagaan, keuntungan dikenakan cukai pendapatan. Milikan tunggal dikawal sepenuhnya oleh pemilik, tidak adalah milikan tunggal, seorang-seorang je dia. Okey. Siapa yang dekat sini ada cita-cita nak buka bisnes? Ada kan? Tadi saya tanya. Okey, nak buka bisnes apa? Ada fikir? Okay, siapa yang nak sambung further in business after this? Ada tak? Ada juga, very good. Okay. Kena bersaing ni. Okay, dah. Okay, nombor 15 dan 16. Apakah maksud berhad dalam pemilikan perkongsian? Berhad. Cepat. Sekarang dah pukul 3:30. Kita habis pukul apa? 4:30. Okay. Sebelum sejam kita bangun dulu. Macam tadilah kita buat exercise. Tapi exercise petang ni lain sikit. Menari. Nanti aku panggil kau kat depan. Okey, boleh? Saya sebenarnya tak nampak. Okey, boleh? Boleh. Alright. So, nombor 15. Abang baju putih berkep putih. Jawapan anda apa? Nombor 16. Abang baju putih. Belakang kakak tudung. Siapa duduk belakang, lagi aku attack. Sebab tu aku suruh duduk depan. Apa jawapan anda? Cepat, apa jawapan anda? Apa jawapan anda? Ayam. Nombor? Aku ni sound trouble sikit. Kuat sikit. Apa sayang? Apa dia? Nombor? Nombor. Memang aku dengar ayam. Nombor berapa? Ada 2 soalan. 19. 15 abang cap. Kau 16. Kenapa kucuk soalan dia? Okey, abang cap 16. Okey, dia kata nombor 15 ayam. Mempunyai bilangan raka kongsi yang terhad. Betul ke tak? Okey, perkataan berhad dekat dalam pemilikan perkongsian dia merujuk kepada kerugian perniagaan melibatkan harta peribadi tidak mempunyai tanggungan yang terhad. Okey, so apa maksud dia mempunyai tanggungan yang terhad? Tanggungan ni dalam bahasa mudahnya adalah liability ataupun hutang. Okey, so kalau katakanlah saya ni buka perniagaan perkongsian tapi ada contoh saya ni liability tidak terhad tapi ada wia berhad. So kalau rugi, dia akan ambil harta saya saja. Dia tak akan ambil harta adawiyah. Ada certain business yang macam tu. Ada 5 orang, tapi yang 4 orang ni kita menanggung liability tak terhad, yang seorang tu terhad. Ada macam tu juga. Kita kena tengok. Alright. So nombor 16. Apa tadi jawapan? A. Koperasi. Modal permulaan daripada yuran keahlian. Very good. Okay. Berunsurkan politik, betul ke? Tidak, dia tak ada unsur politik, tak ada. Akta syarikat, syarikat lah dek. Kan, tidak. Saya baru masuk, nama dia Tom Yam. Tak apa Tom Yam? Allah, nama tu elok-elok sikit, Tom Yam lah. Ada SS tak? Apa tu? Shot sendiri ke? Oh, screenshot. Okey, menanggung liability tidak terhad, tidak ayat dia liability terhad. Okey. Okey, nombor 17. Last one. 17. Okey, kita nak panggil seorang lah. Boleh tak? Ada satu lagi hadiah kan? Okey. Okey, saya panggil seorang. Okey, kakak baju bunga-bunga di belakang. Rambut sanggul tinggi. Come. Bagai ibu-ibu selepas bersalin. Mari. Mari come. Tak tahu? Okey, siapa nak gantikan dia? Okey, kakak New York nak, kakak New York. Sebelah kakak New York nak. Nak, kamu jawab. Okey, abang baju kotak-kotak. Boleh? Okey, kamu. Okey, bagi tepukan kat abang baju kotak-kotak sikit. Oh, nak kena panggil baru datang. Kawan balik dah. Okey. Cepat kakak. Aha. Cak artis. Okey. Nama bang, nama? Nama Syamil. Dari? Syamuddin Kelang. Kelang. Oh, tahu. Hari ni ramai student daripada Kelang Mungkin kita kena buka satu kat Kelang nanti Okey, terima kasih. Okey. So, dia kata dia mengusahakan penghilangan produk, penghilangan key dia adalah penghilangan jualan lebih daripada 50 juta dan dia ada 250 orang. So, dia besarlah. Okey, very good. Okey. Ada lagi lah. Saya ingatkan dah habis. Okay, kita jawab soalan ni last. Lepas tu kita buat exercise sikit, boleh? Boleh? Kakak marah ke? Kakak yang pakai tudung tu? Muka macam tu je. Marah ke? Tidak Ni kakak. Yang tu tak Cuba senyum sikit. Cuba senyum sikit, saya nak tengok. Senyum. Tengok sikit. Senyum sikit kakak, senyum. Senyum sikit. Kakak, senyum. Senyum sikit nak tengok. Senyum sikit. Senyum. Semua senyum. Saya nak tengok. Senyumlah. Senyum. Senyum. Macam marah je. Senyum bang. Senyum no. Senyum sikit. Nak tengok. Senyum sikit abang. Hello. Senyum sikit. Okey, baru nampak muka. Boleh Okey, dah. Okey. Saya risau budak-budak muka muncung je ni. Takut ada masalah rumah tangga So kita lupakan seketika benda-benda tu di rumah. Okey. Okey, nombor 18 berkaitan dengan konsep asas. Aktiviti urus niaga yang melibatkan tindakan pembeli memberikan sesuatu yang bernilai kepada penjual. Apakah konsep asas tersebut? Apa dia? Apa dia? A. Pertukaran nilai, di mana pembeli bagi sesuatu kepada penjual, bagi tukar. Okey, pertukaran nilai. Okey, nombor 19. Kelebihan C. Bebas menguruskan perniagaan. Tapi D ni betul ke tak? D betul. Cumanya dia tanya apa? Kelebihan. Macam Amin jawab tadi. Dia tanya kelebihan. Dia bagi tanda je suka hati pak dia kan. Kalau dia tanya lebih, kita bagi tahu yang lebih. Kalau dia tanya kurang, kita bagi tahu yang kurang. Faham? Amin? Marah saya ke? Tak Bagus. Okey, nombor 20. Okey, Encik Amin sumbang modal tapi tak libatkan diri. So, dia adalah rakan kongsi? Lelap. Very good. Lelap ni kan nanti bila korang dah sambung, belajar nanti dekat uni nanti kan. Korang kena buat banyak group assignment lah macam tu. Macam lecturer bagi task, korang kena buat work team, macam itulah, work group. So kalau korang jumpa team-team yang kerja nak lelap je kan, lupakanlah dia seketika. Kita nak lulus, dia nak tidur, kita tendang dia keluar seketika. Jangan bagi dia menumpang. Boleh ya anak-anak risau kadang-kadang kalau kita bagi dia menumpang, dia selesa, habis kita yang penat nanti. Okey, sekarang ni so far form 5 belum ada lagi apa-apa macam kerja khusus pun sendiri kan, kerja khusus pun individu, tak ada grouping lagi kan. So nanti korang akan jumpa macam-macam manusia nanti. Okey dah sayang. Okey, apakah kelebihan perniagaan bersaiz kecil? D. Cost overhead rendah, cepat menyelesaikan masalah pelanggan. Yes, very good. Apa maksud cost overhead? Cost overhead ni contoh macam bayar bil api, bil air, bil sewa. Kalau company kecil, mestilah tempat dia pun kecil, betul? So, dia punya cost-cost pun rendah lah. Betul Ines Okey, lepas tu dia cepat selesaikan masalah pelanggan. Betul Amin? So, maksudnya, kalau kecil senang. Barang ni rosak, saya nak return, saya nak tukar barang. Okey, senang kita nak berurusan. Kalau company besar, okey, isi form dulu cik, 7 hari ke 14 hari kita call balik. Akan panjang proses dia, betul? Itu kalau yang besar. Tapi kalau kecil, senang lah dek. Okey, next. Kita cepat-cepat, kita nak masuk bab lain. Okey, ini jawapan? Okey, very good. B. Ni. Okey, dah habis. Okey. Tadi ada kawan kita tanya, dia confuse sikit berkaitan dengan franchise dengan franchisee. Okey, kita tengok Franchise ni, konsep dia macam ni. Okey, tak apa. Dia tanya sebab dia. So, konsep franchise ni, dia ada dua ahli yang terlibat. Yang pertama sekali adalah franchisor dan franchisee. Franchisor ni, you ingat dia perkataan dia kat sini adalah besar kat sini. Franchisor ni, dia adalah mother company dia. Dia adalah mother lah. Contoh kita ambil McD. Contoh saya ambil. Okay, franchisee ni dia macam anak lah, macam anak. Okay, ini adalah kita, let's say. Okay, so franchisor ni dia akan bagi everything to franchisee. Everything tu dari segi apa? Dia akan bagi dari segi jenama, dia akan bagi dari segi resepi, dia akan bagi everything, latihan. Semua dia akan bagi, semua dia akan ajar. Alright, ini franchisor punya tugas dia. Okay, so franchisee dia tinggal nak buat apa je kepada franchisor? Tinggal bayar je lah dek. Kita panggil dia apa? Royalty. Okay, kita bayar dia royalty kita sebut. Okay, so konsep dia simple sahaja. Macam ni, kenapa kita nak buka konsep franchise ni cikgu? Okay, sometimes kita ni ada duit. Saya ada duit, saya ada modal, betul Tapi saya tak tahu nak buka bisnes apa. Kalau saya nak buka bisnes saya sendiri, saya rasa macam tak yakin. Mungkin boleh jadi rugi. So, saya guna konsep franchise. Franchise ni selalunya dia punya branding dah terkenal, ramai orang kenal. So, kalau kita buka, risiko kerugian tu dapat dikurangkan. Okay. So, contoh, abang ni ada duit 2 juta. Tapi dia nak buka bisnes dia, dia takut dia rugi. So, dia pergi jumpa mother company tu tadi. Dia cakap dia nak buka konsep ni, franchise ni. So, dia buka lah. Contoh, dia buka kat mana? PJ. McD PJ contoh. Okay. Lepas tu, apa yang dia perlu buat adalah dia kena dapat semua daripada franchisor tu. Dia franchisee. Dia dapat semua jenama, resepi, dia dapat latihan, semua dia akan ajar. Kau tak perlu ada pengalaman pun tak apa. Dia akan ajar everything from zero. Okay, lepas tu kau tinggal buat apa je dek? Bayarlah dek, takkan free. Kan? Itu dia. Itu je. So, franchisor ni dia dah untung-untung macam tu je. Yang penting sebelum dia dapat untung macam tu, mestilah dia dah struggle, betul tak? Korang kalau nak buka konsep franchise ni, bukannya, okay, saya dah buka satu. Contoh saya dah buka satu restoran. Lepas tu ada orang datang, orang cakap, restoran abang ni macam okay, boleh tak saya nak franchise? Tak boleh macam tu. Franchise ni minimum korang kena ada 100 cawangan, baru yang 101 baru jadi franchise. Kalau tidak dia jadi licensing, dia lain. Tapi konsep dia lebih kurang. Okay, contoh, macam McD, orang semua dah kenal. Resepi semua dah ada. Kau tinggal follow je. Tinggal bayar je lah dek. Itu je. Tapi kau tengok mana-mana McD pun ramai orang, betul tak? Tapi bila kita guna Ferrari takut. Kuasa kuda. Cepat. Besar-besar lah korang Saya rasa kecil di sini. Okay, boleh bang? Ini macam muka Hazim. Okay. Alright. So, franchise tu itu je dia cerita. So, tapi kita kena tahu konsep franchise ni dia tak semestinya indah. Kau tengok, yang bagi Israel makan adalah McD sana. made di Malaysia tak, tapi terefek sekali, betul tak? Itu dia punya pro and cons. Dalam apa-apa bisnes pun kita buka, akan ada kelebihan dan akan ada kekurangan. Tapi kalau tak ada isu, kau tengok mana-mana McD pun ramai je orang, betul tak? Betul. To be honest lah, kita pun makan kan, tapi bila dah ada isu baru kita akan boycott-boycott. Macam tu lah cerita dia. So ini je konsep franchise. Okay. So apa lagi bisnes-bisnes yang guna konsep franchise? Tea Leaf. Kan salah sebut. Ada cakap Tea Leaf. Tea Leaf. Apa lagi? Zeus. Starbucks. 7-11. Tapi 99 Speedmart dia tak guna konsep franchise. Kita kena tahu tu. 99 Speedmart dia tak guna konsep franchise. Dia akan uruskan. Dia cuma cari tempat saja. Okey, kalau macam contoh, let's say lah, abang ni dia buka dia punya kedai makan sendiri. Abang Esminium ni, dia buka kedai dia sendiri. Lepas tu dia ada 100 cawangan, yang 101 tu baru dia boleh franchise kan. Lepas tu kawan dia rasa macam, oh dia punya branding ni dah macam ramai orang kenal. So apa kata nak buka franchise, boleh tak? Boleh, bayar je lah. Boleh, tak ada masalah. Tapi dia adalah rules dia, ada terms and regulation dia. Okay, tak boleh buka between berapa radius dia, macam tu lah, adalah few things. Okay, tapi yang untungnya siapa? Yang untungnya kat sini lah, franchisor. Tapi franchisor rugi ke? Tak rugi juga, untung juga. Sebab marketing semua franchisor akan buat. Franchisor akan buat everything. Franchisor susun, bagi sistem, ajar resepi, bagi latihan, buat marketing. Semua franchisor. Kau tinggal berniaga je, duit kau bayar sikit kat dia. Itu je. Tiap-tiap bulan dia ada persen yang kau kena bayar kat dia. Itu sahaja. Boleh setakat ni? Okey, yang kat rumah jelas? Ya, KFC pun sama. Cikgu, pattern tu apa? Okey, ada soalan daripada TikTok. Cikgu, pattern tu apa? Very good question. Okey, pattern. Dekat form 5 bab yang kedua kita belajar pattern, betul? Okey, pattern ni senang je kita nak ingat. Okey, saya jawab soalan sekarang. Sekarang kau apa? Okey, saya jawab soalan. Okey. Untuk pattern, let's say saya ni adalah company buat kereta. Contohlah, saya Proton, bukan Proton. Okey, saya satu company Proton. Saya buka kereta, saya buat design kereta yang tak pernah dibuat lagi oleh mana-mana company. Contoh saya buat kereta halimunan. Contoh kan, kereta terbang, kereta atas air, tak kisahlah apa-apa kereta kan saya buat. Orang lain tak buat lagi. So saya pergi, dia ada satu perbadanan tu disebut My IPO Malaysia. Kita sebut dia My IPO. Okey, saya tulis dulu Okey, My IPO. Saya pergi sana, saya daftarkan pattern saya. So that saya punya reka cipta tu, saya punya design tu, orang lain tak boleh tiru. Kalau ada orang lain tiru, macam mana cikgu? Saya boleh saman dia. Saya boleh saman dia. Yelah, saya ni dah penat fikir nak hasilkan satu kereta desainnya macam ni. Orang lain senang-senang tiru. Rugi tak bagi saya? Rugi. Okey, siapa kat sini selalu tengok movie dekat wayang? Okey, siapa nak hadiah nanti ada hadiah movie RM50 tiket wayang. Okey, ni nak cerita pasal pattern tadi. Tapi kalau hasil-hasil seni, contoh macam drama, muzik, video ataupun buku. Korang perasan tak dia tulis hak cipta terpelihara, betul? Hak cipta terpelihara pun sama lebih kurang macam pattern, cumanya dia termaktub untuk hasil-hasil karya seni. Contoh, saya ni adalah Samsul Yusof 2.0. Samsul Yusof tak nak lah Samsul Yusof. Saya buat satu cerita hantu. Wah kan. Lepas tu, saya tak nak orang lain tiru cerita saya. Saya tak nak orang rakam cerita saya lepas tu pergi post dekat dark web. Betul tak? Rugi tak saya? Saya pergi daftarkan dekat My IPO tadi tu. Saya daftarkan hak cipta terpelihara. So kalau ada orang copyright, kalau ada orang tiru, kalau ada orang rakam, saya boleh saman dia. Sebab apa? Saya dah keluarkan duit untuk hasilkan that kind of movie. Betul? Orang senang-senang rakam post. Rugi tak? Rugi. So apa yang terjadi di sini, biarkan di sini. Gitu, contoh. Tapi kat sini tak adalah hak cipta-cipta tak ada. Boleh share dengan kawan-kawan. Okey, boleh ada ya? Okey, itu maksudnya pattern dan juga hak cipta. Ini kita belajar dekat dalam bab yang kedua, betul? So let's say lah one day abang MK dia buat satu lagu. Okey, abang MK Puchong. Dia buat satu lagu yang tak pernah lagi orang buat. Lagu yang tak dengar suara kan. Sekarang ni aku dengar lagu yang tak ada suara. Tak tahu kenapa orang minat. Kan? Yang rap-rap. Lepas tu dia rasa macam tak ada orang buat lagi. Dia boleh pergi hak cipta terpelihara. Dia pergi buat copyright reserve kita sebut. Okay? Contoh kakak ni buka company. Kakak Masam Senem Rahat. Contoh. Muka masam je kan. Contoh, tak ada orang lagi buat. Ataupun, okay, pernah dengar suka dessert tak? Okay, ada lagi company, ada few company lah. Dia ada patentkan, patentkan nama company dia so that orang lain tak boleh tiru nama company dia. So orang lain tak boleh buat nama macam dia ataupun konsep macam dia tak boleh buat sebab dia dah patent kan. Faham tak? So patent tu sebenarnya dia nak jaga kita je sebagai company supaya kita tak rugi. Dia adalah orang kata termaktub dalam undang-undang, ada dalam law. Okay, cost overhead tadi apa ya? Cost overhead apa sayang? Macam bil api, bil air, bil elektrik ataupun kita bayar gaji pekerja, bayar sewa, itu adalah cost overhead. Royalty tu apa? Okay. Sudah. Okay, royalty ni dia macam ni. Okay, saya cerita benda yang macam mudah nak faham lah. Okay, nowadays kita dengar lagu dekat mana? Spotify lagi? YouTube Music, betul? Okay, dulu-dulu, orang dulu-dulu nak dengar lagu, diorang kena macam beli CD or beli kaset something. Tahu tak? Korang sempat tak? Siapa yang kereta dia masuk kaset lagi? Tak ada eh? Ha, sekarang tak ada. Okay, dulu-dulu orang nak dengar lagu, dia beli kaset ataupun CD. Nak dengar lagu raya, dik. Lagu raya balik kampung kan, beli CD. CD yang dibeli tu, siapa penyanyi dia dalam tu? Contoh, saya penyanyi dalam tu. Suara sedap kan, nyanyi. Lepas tu company, DI, dia kata tunggu aku. Suara sedap lah. Okay, contoh, company production tu panggil saya menyanyi. Dia jual CD tu. Orang beli CD tu. So nanti company production tu, company penerbitan tu dia akan bayar royalty sedikit kepada saya. Ah, macam tu royalty. Sama juga konsep yang macam ni, royalty tu macam bayaran kepada orang yang ketiga lah. Sama juga dalam konsep franchise, saya dah guna nama dia. Saya dah guna resepi dia. Bayarlah dik. Ah, itu royalty. Faham? Itu royalty. Right? Okay. Okay, ada apa-apa lagi soalan nak tanya? Okay, very good Tom Yang. Betul. Sebab tu saya sebut My IPO tadi. Sebab My IPO adalah Perbadanan Harta Intelek Malaysia. Kita sebut Malaysia. Ah, okay, thank you. Okay, cikgu, apa beza faedah kepada pekerja dengan faedah inflasi? Faedah kepada pekerja, tak faham. Faedah inflasi pun saya tak faham. Apa maksud faedah pekerja, tak faham. Rephrase balik ayat kamu. Mungkin kamu nak tanya tapi rephrase balik ayat kamu. Saya kurang jelas. Apa faedah pekerja? Faedah pekerja, faedah apa tak faham. Faedah inflasi apa maksudnya? Inflasi tu apa sayang? Kenaikan tingkat harga barang. Harga barang mahal. Selalu kita dengar, oh cikgu, harga ayam dah mahal. Harga ayam dah mahal itu menunjukkan inflasi berlaku. Itu je. Tak ada faedah-faedah, tak ada. Okay. Saya rasa mungkin dia nak cakap tapi macam tu. Okey, ada apa-apa soalan yang tak ada di sini nak tanya apa-apa? Kita ada lebih kurang cepat nak tanya apa-apa? Tak ada? Tak ada eh? Okey, kita go through last. Okey. Okey. Habis bab 1. Okey. Saya akan cepat-cepat sikit eh. Okay. Okay, Amin tengok sini. Alright. So now everyone focus. Alright. Eyes on the board. Okay, kita tengok board kat depan. Ini menganggaplah board eh. Okay, dalam kelas saya macam tu. Okay, Raja 4 menunjukkan aliran barang dan perkhidmatan syarikat pemborong beras Hikmah Sdn Bhd. Okay, bila dapat order, kita akan ada few steps sebelum kita hantar barang kepada pelanggan, betul? Dapat je order, lepas tu kita buat pesanan, kita terima invoice, dah buat bayaran dan juga mengedarkan barang kepada pelanggan. Soalan dia tanya bahagian fungsi pembelian. Okey, bila kita cakap fungsi pembelian maksudnya company itu, dalam company ada satu department yang buat purchasing, pembelian. Okey, pembelian ni maksudnya apa? Maksudnya contoh saya ni adalah kilang buat perabot. Sebelum saya nak hasilkan perabot, saya kena beli apa dulu? Beli kayu. Beli apa? Bata. Beli bahan mentah. Okey, contoh kayu. Okey, contoh apa lagi? Paku, betul. So sebelum saya nak beli benda-benda tu, saya kena pilih dulu siapa saya punya supplier. Contoh, saya pilih kakak ni, abang ni dengan abang ni. Saya pilih 3 supplier. Lepas tu saya tengok kakak ni macam mahal, dia nak tekan aku ni. Okey, abang ni macam murah sikit tapi kualiti dia macam apa. Okey, saya ambil abang ni contoh. So saya ambil abang ni. So itu function saya sebagai tugas pembelian. Saya akan pilih dia. So bila dah pilih barang daripada dia, saya akan pastikan barang tu mesti sampai tepat pada waktunya dengan kuantiti yang saya order. Alright. So apa dia fungsi pembelian kat mana? Jawapan dia adalah nombor 2. Okey. Membuat pesanan kepada pengilang. Okey, apa maksud membuat pesanan kepada pengilang ni? Maksudnya saya kena order daripada supplier lah, maksudnya order kayu, order paku, order apa-apa-apa sampai barang baru saya boleh proceed. Okey? Alright. Sekejap kita kena fast-fast sikit. Okey, nombor 32. Kita tengok 32, kita fast sikit. Okey, Amira, saya faham. Saya tahu itu bab mana. Soalan saya tak faham soalan kamu. Inflasi pun ada faedah. Inflasi tak ada faedah. Inflasi dia ada jenis. Inflasi ada berapa jenis? 3 jenis. Inflasi apa? Inflasi tarikan permintaan, inflasi tolakan kos, inflasi diimport. Itu jenis. Faedah saya tak pernah dengar inflasi ada faedah. Mungkin cara mengatasi inflasi ke maksud kamu? Tu saya cakap soalan tu. Jenis ke? Kamu nak tanya jenis ke? Macam tu. Fakta. Soalan apa ditanya? Okey, dah boleh. Okey, jawapan 32. Cikgu memang handsome macam merkin. Tak, betul. Oh, kau tak percaya aku Aku pusing dengan TV ni, Kang. Betul lah dia cakap aku macam merkin. Aku nak cakap macam mana? Okey, Amira nanti pergi dekat SPM Flix. Amira tanya cikgu dekat situ. Amira nak tanya, Amira tanya kat situ. Nanti saya jawab. Mungkin sekarang dia nak tanya faedah inflasi. Inflasi pun ada faedah. Tapi ada pecahan. Saya tak faham. Saya mengajar dah banyak tahun tapi saya tak jumpa faedah inflasi. Kejap. Tak jumpa saya. Tanya saya dekat tanya cikgu tu. Nanti kita boleh sembang kat situ. Okey, kalau korang nak tanya apa-apa, korang boleh download apps, tanya kat situ. Nak tanya cikgu, saya nak tanya jawapan ni apa? A ke B ke C ke D? Cikgu saya tak faham. Nanti saya explain. Guna voice ke, guna video ke, guna gambar ke, saya tanya. Okey, tanyalah dik banyak-banyak. Bantu saya. Tiba. Okey, so nombor 32. Membantu dan menolong pekerja menyelesaikan masalah berkaitan perisian baru. Jawapan? Siapa jawab A tadi? Aku gigit dia sekarang. Jawapan dia A. Sebab dia cakap perisian, dik. Perisian tu apa dalam bahasa Inggeris? Software. Microsoft lah. Good try. Software. So siapa yang berurusan dengan software? Orang-orang IT lah dik. Siapa kat sini minat jadi IT? Nak belajar IT ada? Angkatlah kot tinggi sikit. Okay, nak belajar IT. Very good. Sebab IT pun dia punya peluang pun besar tu. Sebab kita sekarang kan motor IT kan. Okay, very good. Tapi IT bukan sekadar IT bukan belajar type-type, bukan belajar type surat. Tak ada, lambat lagi dik. Kau kena belajar banyak benda. Okay? Okay. Nombor 35. Okey, Ikson, nanti saya jawab jawapan. Sebab yang ni saya nak explain banyak, Ikson. Saya tak cukup masa. Nanti tanya dekat tanya cikgu boleh tak? Ikson 88. Hai. Okey, jawab ni. Dah jawab dah? Okey, hadiah dah habis. Tapi saya nak panggil orang, boleh tak? Saya bagi hadiah. Tak ada hadiah. Alah, korang ni jawab hadiah. Abang nak jawab ke? Oh tak. Okey, abang ni. Come. Okey, bagi tepuk sikit untuk abang ni. Cepat abang dari seminium. Alah, langkahlah kat depan. Tadi langkah depan. La ilah, lepas tu pada balik. Cepat. Pali. Macam bapa orang Korang biar betul form 5. Takutlah aku duduk-duduk form 5 sekarang ni. Ni kalau tampar muka aku berpusing kepala. Jawapan. Boleh bang, nampak? Okay, semua buat. Semua check, cross check dengan jawapan dia nanti. Boleh? Saya nak panggil nanti. Siapa-siapa yang terkena nanti. Siap. Okey, dah pembelian. Okey, thank you. Abang siapa nama? Azim. Azim dari? Dari Taman Deseminium. Taman Deseminium. Okey, thank you abang. Okey, tepuk sikit, tepuk lain sikit. Tepuk lain sikit sayang. Ah, gitu. Nak kena paksa tepuk dulu eh. Okey, boleh Ines? Okey, sekejap lagi Ines pula. Okey, maklumat di bawah menunjukkan satu bahagian fungsian. Ada Wia. Okey, menentukan pemilihan pembekal yang bersesuaian. Okey, kakak. Okey, so dia kata pembekal yang bersesuaian memastikan barang yang terima tepat pada masa. Ni saya cakap dah tadi. So jawapan dia adalah pembelian. Saya pilih pembekal means pembelian. Okey, boleh? Saya choose supplier means saya adalah bahagian purchasing, pembelian. Oh, ngantuk betul kakak tu. Okay. Okay. Yang ini pula. Saya nak choose orang. Okay, kakak baju. Oh. Kakak baju ungu di belakang. Ah. Mari mutu. Mari. Cepat. Cepat. Sivalingam, cepat. Siapa nama dia? Rayas. Kaya. Ah, kaya cepat. Macam Chandra Mukhi ya. Muka senyum sikit. Chandra Mukhi tu hantu. Ui, jangan eh. Senyumlah sikit nak bangun tu. Ni bangun. Aduh. Tidur pukul berapa semalam? Eh, abang eh? Okey, cepat. Cepat Rayas. Kayas. Apa nama kau? Kaya. Apa? Kayal. Tak dengar lah. Senyum sikit kak. Macam Chandra Mukhi muka. Senyum sikit. Ah, okay. Tepuklah sikit. Okay. Kakak nama siapa? Kayal. Kayal. Dari? SMK Subang. SMK Subang. Oh, tepi ni je. Okay. Kakak Kayal. Apa? Bukan? Okay, jawapan? Okay. Ha? Eh, tanda lah, tanda. Okay, thank you kakak kaya. Okay, tepuk untuk kakak kaya sikit. Okay. Okay, ini bahagian apa ni sayang? Okay. Okay, ini jawapan dia apa? Okay, untuk yang ini nampak tak lori JNT kat sini? Okay, so kalau ini adalah bahagian pengagihan. Jawapan ada A. Okay, pengagihan ni maksudnya apa? Okay, dalam satu company, dia mesti akan ada yang siapa yang nak buat postage? Siapa yang nak wrapping barang tu nak buat postage? Ah, tim pengagihan ni lah. Kita sebut dia pengagihan. Okay, alright. Kalau tak ada pengagihan pun, susah tak sampai dekat customer. Oh, dia dah habis. Sekejap belum habis lagi. Kita recap balik soalan yang lain. Okay. Okey, nombor 28 sayang. Nombor 28, muka surat 18. Maklumat berikut berkaitan satu bahagian fungsian bagi auto enterprise yang berhad. Jika berminat, sila hubungi Encik Amir, jurujual di talian 019-688-4589. Ha, jangan salin pula nombor ni. Pergi kontak pula. Tak ada eh. Okey, sayang, apa jawapan anda? Apakah peranan bahagian fungsi ini kepada pelanggan? Okey, saya nak seorang. Okey kakak. Kakak Siutong. Hah? Wah, wah, wah. Wah, wah. Okey. Oh, okey abang. Okey abang dah angkat tangan. Sorry tak nampak bang. Mata dah rabun. Dah petang-petang ni. Okey. Okey, tepuklah sikit untuk abang ni. Ha. Abang ni artis tau. Dia tunjuk IG dekat saya tadi. Okey, nama dulu depan, nama dulu. Nama saya Takib. Takib. B ke BM? Takib. Okey, Takib. Asal mana? Setiawangsa. Setiawangsa. Dekat mana tu? Melaka ke? Bukan. Okey, L. Okey, thank you. Okey, jawapan Takib adalah menawarkan harga yang berpatutan. Jawapan dia betul ke? Kurang tepat. Kurang tepat. Okey, very good. Okey, so kita tengok apa function dia letak nombor tu? Okey. Okay, tengok sini. Amir ni dia juru jual. So, bila dia juru jual, dia mestilah kena advise customer tu. Okay, cik, barang ni lah yang cik cari. Okay, barang ni harga dia sesuai dengan cik punya bajet. So, dia akan memberi nasihat dan menyampaikan matlumat. Okay, abang. So, dia selalunya juru jual ni, seller ni, dia akan bagi tahu. Okay, cik, ada duit berapa? Saya ada 100,000 je cik. Okay, cik nak suka warna apa? Kereta brand apa? Macam tu. So dia akan advise you. Okay cik, so kita ada this kind of car, harga dia sesuai dengan bajet cik, color yang cik minat. So itulah function jurujual. So dia advise. Okay, dia tak ada cik, ini harga murah cik, tak ada terus macam tu. Dia mesti tanya dulu. Okay, right, very good. Okay, okay, nombor 28, nombor 26. Okay, Ines, come. Okay, okay, bagi tepukan kakak ni. Kakak nama dia apa? Agnes Monica, come. Aku main sebut je. Cepat. Allah, hai lemah lunlai. Cepat. Okay kakak, nama dari mana? Cakap, bukan gelak, cakap. Cakap, tak nak dia. Cakap. Nama saya Ines Nurnisa. Okey, dari mana? Rumah Seri Kembangan. Seri Kembangan. Okey. So Ines, jawapan Ines apa? Ines tanda dulu. Ramai ke dekat TikTok? Ramai juga eh. Okey. Yang dekat TikTok guys, kalau saya tak sempat, kalau thank you, kalau saya tak sempat jawab, nanti korang download tau apps tu. Kalau saya tak sempat jawab, nak tanya macam-macam soalan, tanya je dalam tu. Okay, free je dik, free. Yang penting percuma dik, tak payah bayar. Bukan aku minta satu soalan RM5, tak minta. Tanya je. Dah? Lama betul eh? Mengenang masa hadapan. Cepat, dah 4:30. Orang dah tadi dah mengantuk benar rasa eh. Tak apa, faham. Petang-petang ni waktu tidur eh. Jangan tidur petang eh. Nanti gila eh. Balik ni pergi jogging. Ya Dewiah. Berempit hati-hati ya. Yang mana datang naik motor? Siapa datang naik motor? Hati-hati ya. Hati-hati, berhati-hati. Okay, thank you. Okay. Alright, gambar 1 berkaitan dengan interaksi fungsian antara 2 perniagaan perabot. Okay. Okay. So, sekarang ni dia kata bahagian fungsian jualan kilang A menghantar invoice kepada kilang B. Betul ke salah? Okay, apa jawapan anda dulu? Saya nak tahu. B, okay. Ines ni dah buat dalam kelas. Okey, bahagian fungsian pengeluaran kilang A menerima pesanan daripada kilang B. So, bila kilang A dapat pesanan daripada kilang kedai B, kilang A akan hantar kayu kepada kilang B. So, itu jawapan dia. Okey, jawapan dia B. Bola. Okey, 23 dengan 24. Macam cikgu e-tuition. Ya, macam. Bukan macam memang. Dulu kurus sikit. Sekarang dah kembang sikit. Okey. Buat soalan nombor 3 dengan 24. Ya, saya yang mengajar tu. Tapi itu lama punya. Cikgu PTTI kan? Ya, cikgu PTTI. Ayo. Ya. Kita di sini ya. Fokus di sini. Okey, cepat jawab. Saya nak pilih 2 orang. Okey, kakak baju kurung. Kakak baju kurung. Dengan abang baju kuning. Stripe putih, stripe biru. Ya. Yeah. Cepat 2 orang. Come. Tepuk lain sikit. Untuk abang dan kakak ni. Okay. Kakak dari mana? Ceras. Ceras. Nama? Khaira. Khaira. Nama budak-budak sekarang kan kita tahu. Khaira. Melur. Mawati. Nama kemain. Ada? Okey. Cepat abang. Cepat. Saya jarang jumpa nama budak sekarang. Markona, Aminah, tak ada. Nama Lizzie, Khairina, Kura-Kura, macam-macam lah. Tuh. Cepat. Tingginya. Ni kalau tendang kau habis kau. Okay. Abang nak mana nama? Nama Mutiren. Mutiren. Nama apa? Tiren. Oh, Tiren. Dari Seksyen 8. Seksyen 8. Oh, PJ. Ingatkan Melaka Seksyen 8 tak tahu. Okey. Tanda. Marah ke? Tak. Tinggi kau berapa? Ha? Tinggi? 182. Oh, tinggi. Kita baru 170. Cepat tanda. Kau tengok apa lagi? Ha. Tak payah. Okey, yang kat rumah jawapan ambil. Okey, saya Paima. Okey, hai Paima. Saya Amira. Hai Amira. Okey. Jangan takut, saya tak makan orang, ya. Alhamdulillah. Petang ni ramai join live, ya. Pagi tadi mungkin tidur di rumah, ya. Cepat tanda apa yang kau angguk-angguk lagi. Okey, sudah. Okey, thank you Abang Paima. Bukan Paima tu. Siapa nama kau? Tiran. Okey, Abang Tiran dengan Kakak Khairina. Thank you. Betul? Okey. Okey. Masa tinggal 15 minit lagi. Kita habis jawab, saya akan tinggalkan 5 minit untuk kita jawab questionnaire kejap lagi. Okey, apakah tujuan setiap bahagian fungsian dalam perniagaan, sayang? Jawapan dia? Ha? D, jawapan dia D. Sebab apa kita buat bahagian fungsian? Kenapa ada orang buat kewangan? Kenapa ada orang buat marketing? Kenapa orang buat sumber teknologi maklumat dan komunikasi? Kenapa orang buat pembelian? Kenapa orang buat jualan? Dia ada dia punya kerja masing-masing, betul? Sebab dia adalah untuk mewujudkan pelbagai bidang tugas. So that bila kita fokus dengan tugas kita, kita akan lebih clear dengan apa yang kita buat. Ni tak adalah sekejap buat kerja ni, sekejap bos suruh buat kerja ni. Kan pening kan? Alright? So bila kita bekerja nanti, kita akan ada satu fokus tugas kita. So itulah wujudnya bahagian fungsian tu. Alright? So yang mana yang mungkin nak belajar IT, dia duduk bahagian IT. Yang mana belajar bahagian marketing, dia duduk bahagian marketing. Okay? Alright. So nombor 23 betul. Thank you. Okay, nombor 24. Dialog antara Encik Azri dan pengurus Puan Zaidah kerana pentadbiran syarikat perkhidmatan pengangkut. Okay. Jangan lupa periksa cukai jalan kenderaan syarikat-syarikat kita. Saya rasa banyak yang tempoh yang akan tamat bulan ni. Baik Tuan, saya akan periksa. Nanti saya akan berbarui semua cukai jalan secara dalam talian saja. Okey, apakah aplikasi teknologi maklumat yang digunakan? E-government. Okey, kenapa salah? Sabar dulu. Kau jangan, kenapa? Duduk dulu, sabar. Okey. E-banking ni, contoh macam kita Maybank, kita pakai MAE kan. Kalau macam CIMB, kita pakai CIMB Click. Macam itulah, itu e-banking. Contoh. Tapi kat sini dia kata dia nak memperbaharui cukai jalan. Bila cukai, dia bermain dengan government. Bayar cukai kepada government. Tu bayar kepada government tu kita guna e-government. Okey. Dah. Okey. 5 minit yang terakhir. Saya apa nama IG cikgu? Pak Isam Zah. Okey. Pandai Ihsan. Okey. So, cikgu saya Darwin Jerry. Okey. So ingat ya, kalau ada apa-apa soalan korang tanya. Okey, saya nak bagi beberapa list untuk korang tekankan untuk SPM tahun ni. Okey, Salim. Okey, yang pertama berbunyi. Salim lah. Oh tak ambil. Okey, berbunyi. Okey, taklah. Dia sebenarnya masuk form 4 bab 1 bab 2. Bab 1, tujuan dan bentuk pemilikan perniagaan. Bab 2, trend semasa dalam perniagaan. Bab 3, visi, misi dan objektif. Sabar dulu. Dan bab 4. Sabar dulu. Okey. Bab form 4, semua kena baca. Ni saya semua tadi. Tak boleh lah. Okey. Form 5. Okey, form 5. Korang tekankan bab 3. Bab 4. Bab 1. 1, 3, 4. Itu je dulu. Yelah, tak boleh terbalik sikit marah. Terbalik cikgu terbalik. Okey. Biar saya bagi tahu kamu kenapa saya turut tekankan form 4 banyak. Ini saya selalu tekankan kat dalam kelas, saya cakap macam ni. Dekat dalam paper 2, kita ada bahagian A, B dan juga C sayang. Bahagian A, B dan juga C. Bahagian A ada 6 soalan. Korang kena pilih 5 soalan, betul? Bahagian A ada 6 soalan, kena pilih 5. Bahagian A ada 6 soalan ni, selalunya dia akan masuk 3 daripada form 4, 3 daripada form 5. Okay. So form 5 banyak gila bab kot. Kita tak tahu masuk mana satu. So baik kita tekan kakak form 4. So at least 3 form 4 ni korang dah secure. Form 5 ni kita macam tu. Okay, untuk bahagian B pun dia akan ada 4 soalan, kena pilih 2, betul? Ke 3 soalan pilih 2? 3 soalan pilih 2. Kan? Okay. Lupa dah banyak tadi ekonomi. Okay. 3 soalan pilih 2. Dekat dalam 3 soalan ni pun dia akan ada macam ni, form 4, form 4 plus form 5. Mungkin akan ada form 5 di sini. Macam tu. Bahagian sini dia form 4 plus form 5. Ini paper 2 tau, saya cerita. So apa yang saya cuba nak tekankan adalah form 4, kalau korang tengok form 4 kat sini form 4, 3 soalan. Form 4, form 4, form 5, form 4, form 5. So form 4 banyak juga kat sini. Form 5 ni dia banyak bab. So saya tak boleh nak cakap mana satu bab yang masuk. So saya cuma tekankan saja. Bab yang ke-7 dalam tingkatan 5 kita belajar berkaitan apa? Bukan penyata kewangan. Kita belajar apa? Perancangan perniagaan, betul? Yang kita buat kerja khusus. Semua buat kerja khusus, betul? So basically bab yang ke-7 tu dah pro lah, should be. Contoh dia tanya Contoh dia tanya macam ni. Oh, tinggal 10 minit. Oh, ada penjaga masa. Okey. Contoh dia tanya macam ni. Dia kata lampiran kita nak lampirkan apa? Korang buat kerja khusus tak? Lampiran korang lampirkan apa? Lupa. Lampiran korang lampirkan apa? Gambar kedai. Lagi? Apa? Produk. Produk. Korang ambil gambar produk kan? Lekat dekat situ, betul? Akaun media sosial. Nampak? Korang tahu, betul? So lampiran, nanti ada soalan, satu soalan dekat kertas 1. Selalunya soalan bab yang ke-7 dalam tingkatan 4, dia tanya dekat paper 1 je. Dia tak akan tanya kat paper 2 sebab korang dah buat kerja khusus banyak gila. So dia tak akan kacau paper bab 7 tu, form 5, dia tak akan kacau banyak gila. So bab 7 form 5 kita pejam mata dulu. Bukannya tak payah baca, pejam dulu. So that nanti korang bila tengok banyak-banyak, nanti korang pening. Korang ni pula tengok, oi banyak ni, 7 bab form 5, 4 bab form 4. Tambahkan semua dapat 11 bab. Dah pening. Kurangkan satu bab ke-7 tu. Dah ada 10 bab. Kurangkan lagi. Bukannya kurangkan tu kita tak baca, maksudnya kita tekankan dulu yang mana perlu. Alright. Yang lain, contoh bab 6 tingkatan 5. Kenapa saya tak kata tekankan? Bab 6 tingkatan 5 kita belajar pakai apa? Tak tahu. Bab 6 tingkatan 5 perniagaan belajar pasal apa Kakak Jana? Persediaan. Saya dengar tadi, persediaan memulakan perniagaan. Okey, bab 6 kita belajar persediaan memulakan perniagaan, betul? Dalam bab 6, dia akan tanya macam ni. Okey, macam mana susun kalau kita nak daftarkan perniagaan? Dekat bab 1, dia kata 4 dah belajar. Sebab tu saya cakap tak payah tekan. Lepas tu dia kata, apakah kelebihan orang yang berniaga? Dia tanya kepada individu. Dapatlah sari hidup, betul? Itu semua adalah macam logik-logik je, bab 5. Bab 6, logik. Bab 5, kita belajar persediaan menjadi usahawan. Dia tanya macam ni. Apakah ciri-ciri yang perlu ada untuk jadi seorang usahawan? Semua itulah yang apa, berani mengambil risiko, inovatif, kreatif, kan? Semua-semua benda tu. Logik tak? Boleh fikir tak? Takkan kau tiba-tiba tulis apakah ciri-ciri jadi usahawan, kau tulis pemalas. Tak boleh lah macam tu, betul? Bisa kau tulis yang baik-baik, betul? Right? So bab 5, bab 6, logik. Bab 7, pejam mata. So dah kurang 3 bab. Daripada 11 bab, kurang 3 bab. Dah tinggal berapa? 8 bab. Fokuskan yang lain tu. Kita pandai kena susun macam tu, dik. Kita hidup biar kena pandai-pandai sikit Okey, sedikit pesanan daripada saya. Untuk subjek perniagaan, jangan tinggalkan apa-apa soalan Jawab je semua. Kadang-kadang soalan yang korang jawab tu dekat atas paper tu, kadang-kadang soalan tu dia nak minta pendapat saja, pendapat. Apakah pendapat anda? Kenapa perniagaan sekarang memilih untuk berniaga secara atas talian? Your opinion. Bagi je apa-apa. Senang, mudah nak akses kat mana-mana. Sebab dekat skema, dia akan bagi tahu macam ni. Apa-apa jawapan yang relevan akan diberikan markah. Simple. So kalau pemeriksa tu tanda, dia tengok jawapan ni tak ada pun dalam buku. Memang tak ada dalam buku. Tapi jawapan you ni adalah jawapan yang boleh diterima akal, logik, fakta. Maksudnya boleh fikir, kita bagi markah. Faham? Pada pendapat anda, berikan pendapat anda. Memilih yang mana? Contoh dia kata macam tu. Faham jelas Okey, so flip kepada muka surat yang terakhir sekali. Tolong jawab questionnaire. Jawab yang murni-murni Ah, yang tak apa nak murni tu sekejap aku baca. Siap dia. Okay, jawab yang murni-murni. Dah. Okay, yang dah jawab tolong pas ke tepi sekali sebelah kanan. Your right hand side. Pas sekali kat tepi. Angkau last. Lepas tu yang tepi sekali pas ke depan. Nah, so saya nak abang baju hijau ni penanda dia. Pas. Okay, so far ada apa-apa soalan tak? Kita jumpa dekat live TikTok on 14 kot. Saya pun lupa tarikh dia. Tapi bulan 2 sebelum kita exam. Nak tanya apa-apa pergi tanya dekat sini. Tanya cikgu. Tanyalah apa-apa cikgu. Saya nak tanya 10 soalan. Tanya je. Okay, saya akan jawab dalam masa 24 jam. Okay. So, saya doakan yang mana datang hari ini dapat perniagaan A++. Amin. Alright. So, thank you for everyone for coming. I love you guys. Bye.